اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ma'in. Biyasiru la tu'asir, Rabbim tamim bil khair, Rabbi syrah li sadri, wa yasir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah 'alaina bihikmatika fatuhal 'arifin wa anshur 'alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik dan anak-anak yang dikasihi sekalian. Bersyukur kita pada hari ini, pada hari yang penuh keberkatan hari Jumaat pagi ini, saya sedang berada di Kampung Kahebatan, daerah kecil Paitan, Sugut, Beluran, negeri Sabah. Sudah kira-kira 5 hari saya berada di Sabah dan sudah malam yang 3 saya berada di pendalaman ini. Dan Kampung Kahebatan ini adalah salah satu daripada kampung yang saya insya Allah tidak pernah lupa untuk menziarahi mereka ini. Walaupun masuk ke dalam kampung ini memerlukan kita mengambil masa kira-kira 45 minit dari jalan besar, tetapi mereka yang duduk di sini lebih payah dan susah berbanding kita ya yang berada di tempat-tempat lain. Walau bagaimanapun, kesabaran mereka yang kebanyakan juga saudara baru mualaf di sini untuk menuntut ilmu, dan mereka pun mendapat sebuah madrasah, yakni sebuah surau yang baru, yang ketika dalam pembinaan lagi saya sudah berulang banyak kali di sini dan mengadakan majlis-majlis di sini. Hari ini juga saya telah membawa batu nisan untuk pusara seorang daripada rakan-rakan kami di sini yang belum berkahwin tapi telah kembali ke rahmatullah meninggalkan kita. Beliau juga saya bawa untuk belajar di madrasah saya di Kiulu. Ya, kami panggil dia Rizki. Asal namanya Riksi Antadai. Jadi kita Islam, ya, kita bagi nama dia Ismail. Dan beliau baru saja meninggal kira-kira berapa bulan, 2 bulan yang lepas. Saya sudah siap dah batu tanda, ya, yang kita tempah daripada kota Kinabalu dan bawa bersama di sini. Malam kami baru keluar daripada Kampung Atom
yang mempunyai perjalanan yang juga agak jauh. Sebahagian pada kami terpaksa menaiki sampan. Hampir 40 minit. Sebahagiannya terpaksa menaiki kereta jenis Hilux yang penuh satu kereta itu. Dengan berasnya, macam-macam kami bawa. Dan kami bermalam di Transit Hidayah yang kami bina di perkampungan itu. Besoknya berbagai-bagai orang yang datang dari pelbagai agama. Kebanyakan agama pagan yang belum Islam. Berhimpun di rumah kami, harapan sama kami dan mengambil beras-beras yang kami bawa. Begitu juga saudara Islam kita. Dan saya telah membawa 2 orang keluar pelajar yang saya akan bawa bersama-sama saya balik ke negeri Kedah. Untuk beliau peluang belajar di sana setelah dia mengikuti pengajian di pondok saya selama 1 tahun. Jadi kemarin, puan-puan dan tuan-tuan kena tahu bahawa saya telah mengadakan perjumpaan dengan ibu bapa di Madrasah Darul Hidayah kita di Sugut. Yang mana mereka bawa anak-anak dan ibu bapa petang kemarin melihat bagaimana asrama budak-budak ini, bilik darjah, dapur mereka, tandas mereka, Ajai pun turut hadir dan ibu bapa datang untuk menanyakan apa-apa soalan. Kami bercadang membuka setelah berunding, bercadang membuka pengajian mulai 23 hari bulan Disember. Kerana hari ini kelengkapan wiring di dalam dibantu oleh Institut Kemahiran Mara Kota Kinabalu datang dan sambungan elektrik akan mungkin dapat pada ujung bulan ini. Jadi orang di Sugut ini termasuk di kampung kehebatan ini mempunyai masa yang cukup untuk menghantar anak-anak. Kami sudah mempunyai 2 guru. Dan insyaAllah bulan depan saya akan datang menerima sendiri pelajar-pelajar dan duduk bersama mereka selama seminggu. Tengok apa yang perlu kami layani mereka insyaAllah. Jadi kita bukan saja dakwah tetapi kita terlibat pendidikan. Anak-anak ini sudah mempunyai ibu-ibu angkat yang kebanyakan ini ada di dalam rancangan kita ini. Dalam rancangan pengajian dakwah Sabah dan juga pengajian Ustaz Johari Murad ini kita cukup menajar untuk anak-anak ini bagi tempoh setahun dan seterusnya. InsyaAllah besok saya akan balik ke Kundasang kerana mengadakan mesyuarat bagi menyambung tugas-tugas pembangunan madrasah Almarhum Syekh Ahmad Fahmi Zamzam rahimahullahu ta'ala yang perlu kami memikul tanggungjawab itu. Hari yang berikutnya saya perlu masuk ke Pulau Bangi. Menaiki bot lebih kurang 1 jam setengah. Dan di sana kita akan membina sebuah madrasah di mana tapak sudah siap sedia dan insya-Allah saya akan bawa bersama dengan kontraktor. Jadi kerja duduk di Sabah ini tidak ada rehat lah insya-Allah. Ya tuan-tuan dan puan-puan, doakan supaya perjalanan kami ini diberkati dan saya ucap terima kasih yang memberi menyumbang. Ada yang menyumbang dakwah Sabah. Ada juga yang menyumbang untuk pembangunan madrasah-madrasah. Ada juga yang menyumbang untuk pribadi saya memudahkan pekerjaan saya di dalam perjalanan di Sabah ini. Jadi alhamdulillah moga-moga Allah membalas apa-apa sumbangan yang tuan-puan ulurkan dengan keberkatan dan rahmat dan lindungan serta ganjaran yang besar. Baik. Jadi pagi ini kita akan mula membaca kitab Mutiara Minhajul Abidin yang telah kita ikuti dari Sabah sudah 2 kali, hari Selasa lepas dan hari Jumaat ini. Jadi kita
balik kepada kitab kita. Kalau tidak salah saya, di muka surat 120. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, jenis-jenis ketentuan. Kita pada minggu yang lepas menerang dan membicarakan bahawa adalah kita ini orang-orang yang beriman yang sudah tekun berniat dan berusaha untuk beribadat dengan baik kepada Allah. Kita kena mempunyai beberapa pada diri kita. Seperti kita kena bertawakal dalam masalah rezeki kita. Jangan kita bimbang tentang rezeki kita sehingga tidak dapat tumpu di dalam ibadat-ibadat kita. Yang kedua, kita dituntut supaya redha. Ya, supaya kita tafwiz, menyerahkan. Supaya kita dapat menyerahkan apa yang kita bimbang-bimbangkan tentang bahaya yang mungkin datang pada akan datang, yang boleh menghalangkan kita dari ibadat, dengan penyerahan kepada yang maha mengetahui, yakni Allah. Jangan kita mentadbir sehingga kita takut berlaku begini, takut berlaku begini, sehingga tidak belajar, sehingga tidak buat ibadat. Tafwiz, serah kepada Allah. Yang ketiga, kita juga Allah Ta'ala tentukan dengan ketentuan-ketentuan. Ada yang dapat nikmat yang banyak, tapi dia sibuk dengan nikmat itu sehingga tidak ingat Allah. Dia sibuk menguruskan nikmat itu, sehingga kadang-kadang bergaduh pula. Jadi, diri dia tidak bertambah pada agama. Tidak betul. Begitu juga, ada yang diberikan kepadanya ketentuan dari segi maksiat. Ya, kerana dia memilih juga mau buat jahat. Dia tidak tahu bahawa Allah tentukan dia dengan maksiat itu, dia patut sedar ini mengapa terjadi kepada dia sedangkan orang lain orang baik-baik. Maka harus dia bertaubat, bukan terus di dalam maksiat. Itu ketentuan Allah. Jadi ketentuan Allah ini kita hadapi dengan redha. Redha kepada Allah itu maknanya kita berkenan, kita menerima apa yang Allah tentukan dengan cara-cara kita mensyukuri nikmat Allah, dengan cara-cara kita bertaubat, dengan cara-cara kita bersabar, dengan cara-cara kita mensyukuri nikmat Allah. Baik, hari ini kita sambung lagi pada masalah redha ini. Baik, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala nak menceritakan kepada kita secara umum dan mudah ringkas, sebenarnya Allah tentu kepada kita ini, makhluk ini, ada berapa perkara. Imam Ghazali kata, Allah tentukan kepada kita ini tak lari daripada 4 perkara. Kita akan berdepan dengan 4 perkara ini. Dan bagaimana bila kita terima 4 perkara ini, kita nak bertindak macam mana? Kita nak menerima macam mana? Nak keluh kesah, nak menangis, sehingga tinggal ibadat. Tidak sembahyang, tidak belajar. Sedangkan itu adalah satu kesalahan. Maka sebab itu, mari kita tengok dulu sebenarnya apakah jenis-jenis ketentuan ataupun jenis-jenis qada yang datang daripada Allah untuk kita. Kata Imam Ghazali, sebahagian ulama, maknanya sebahagian daripada ulama menyebutkan ada 4 jenis ketentuan yang diqadakan, yang ditentukan oleh Allah kepada kita. Apa dia itu? Pertama,
Yaitu Allah tentukan kepada kita nikmat. Nikmat. Nikmat dapat harta. Nikmat hidup senang. Nikmat bahagia dapat suami, dapat isteri, dapat anak. Ya, nikmat sihat. Nikmat macam-macam lagi. Sebab kena ingat, itu datang dari Allah. Ini Allah tentu kita. Tidak Allah pilih. Dan Allah Ta'ala jadikan kebaikan kepada kita. Kita jadi pemurah. Pemurah ni maknanya kita suka bersedekah. Ya, Allah Ta'ala bagikan kepada kita suka tolong orang. Allah Ta'ala bagikan kepada kita bantu kerja-kerja agama. Ya, kita suka kepada orang-orang alim. Itu ketentuan Allah yang jadi begitu. Bukanlah kerana hebat kita. Bukan kerana saja jadi. Kita kena ingat itu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Macam mana kita nak menghadapi bila Allah Ta'ala bagi kebaikan kita pun kita nak belajar. Ya, bila bagi kebaikan kita, kita duduk seronok. Begitu saja. Tak jadi ini. Ada cara kita nak menghadapi Allah bila Allah bagikan kepada kita jadi orang yang taat. Yang keempat, ketentuan Allah kata Imam Ghazali, iaitu Allah tentu kita buat maksiat. Orang buat baik, kita buat jahat. Orang lain bekal, kita mencuri. Orang lain buat ke masjid, kita main judi. Orang lain adalah kita kata pergi buat kebajikan, kita pula pergi meminum arak misalnya. Siapa yang tentu kita minum arak? Siapa tentu kita main judi? Siapa tentu bagi kita buat maksiat? Allah. Mengapa Allah tentukan kita begini? Sebab Allah sudah tahu dengan ilmunya. Dia suruh kita jangan minum pun kita pilih mau minum. Jadi kalau Allah tentukan keburukan begitu kepada kita, apa kita mau buat? Apa kita mau buat? Adakah kita mau teruskan itu? Atau berfikir orang lain baik, orang lain mau pergi surga, aku apa jadi? Maka mesti ada jalan dari kita supaya segera bertaubat. Baik, saya akan tumpukan uraian saya, kuliah saya hari ini kepada bahagian yang pertama dahulu. Apa diakah bahagian pertama? Yakni Allah tentukan kepada kita bahawa kita dapat nikmat. Tak ada siapa yang boleh cakap dia tidak ada nikmat. Tipu. Allah jadikan hidup kita pun sudah nikmat. Dia bagi mata pun terlalu banyak nikmat dengan mata. Dengan tangan nikmat. Banyak sangat nikmat. Sehingga Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apa yang ada di sisi kamu dari segi nikmat
semua dari Allah. Dalam ayat yang lain pula Allah sebut, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kamu nak menghitung-hitung, membilang-bilang nikmat Allah, nescaya kamu tak mampu membilang-bilangnya satu persatu kerana terlalu banyak. Kalau mata ini saja, pikir nikmatlah. Bayangkanlah, Allah Maha Pemurah. Dia bagi mata boleh tengok, dengan mata boleh cari makan, dengan mata boleh tengok anak isteri, dengan mata anak-anak, dengan mata menggembirakan. Jujurlah Allah Ta'ala tak hantar bil tiap-tiap bulan kerana mata ini. Betul tak? Kalau Sabah Elektrik ini, dia bagi lampu untuk malam saja. Siang tidak ada sebab matahari ada. Dengan lampu itu pun, bulan-bulan dihantar bil. 3 bulan tak bayar datang merah, potong. Kalau Allah potong kita punya mata. Kerana apa? Dia bagi mata suruh tengok yang baik, kita tengok yang jahat, pakat buta habis. Betul atau tidak? Tidak. Itu nikmat Allah bagi, suruh jaga. Tapi kita tidak jaga, kita sudah derhaka Allah. Ingat, ya. Sebab itu dibuat satu contoh oleh ulama Indonesia. Saya ada baca dalam YouTube. Bagus dia punya contoh itu. Dia kata apa? Orang yang jahat ini di atas dunia ini, umpama orang masuk atau masuk warung. Kita masuk warung orang, ya, kedai makan, masuk pilih. Ambil nasi, penuh. Kasih lauk, duduk. Tengok air ni, air tu. Kasih lagi, tambah lagi. Apa dia mau makan? Oh, kuih makan. Lepas tu dia keluar, tidak bayar. Keluar kedai itu tidak bayar. Sakit hati tak? Tuan sakit. Pasti sakit. Marah tak? Pasti marah. Ini kurang ajar punya orang. Tidak kenang budi. Jahat macam-macam. Maka begitulah lebih-lebih lagi lah bandingan kita dengan Allah. Kita duduk di atas muka bumi ini milik siapa? Milik Allah. Rezeki lain, kelapa sawit, apa duit yang datang, buah-buahan, apa air yang datang, semua milik Allah. Kita makan, kita jalan, semua di atas Tuhan punya ini. Tiba-tiba semayang tidak. Contoh, maknanya macam makan kedai tadi lah, tak bayar juga lah. Ini berhutang lagi dengan Allah. Tahulah Allah nak kata apa kepada kita. Tapi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak serupa dengan umat-umat terdahulu. Kita baca Quran, kalau umat-umat terdahulu yang jenis derhaka kepada Allah, beri peringatan tidak cakap, diterbalikkan bumi. Habis itu. Ya, Qarun yang kaya-raya tapi engkar kepada Allah. Allah ceritakan, diterbalikkan bumi. Ya, kita berjalan ke sana, ya, kita pergi ke Jordan, kita boleh tengok di mana bumi terbalikkan oleh Allah. Ya, di sana ada laut mati. Ya, itu kesan daripada balikkan bumi. Kerana apa? Kerana yang kaum telah engkar perintah Allah. Pun ketika kita pergi Mesir, kita boleh pergi melawat satu tasik Qarun. Di mana disitulah segala harta yang Allah terbalikkan. Tapi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umatnya umat terbaik. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ila al-ayah. Shadaqallahul azim. Allah bagi tahu kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat terbaik yang pernah Allah keluarkan bagi manusia. Tidak ada lagi umat terbaik. Apa sebab kita jadi umat terbaik? Kerana Allah sebut, kita ini disuruh memikul tanggungjawab rasul-rasul yang sudah tidak ada. Nabi terakhir, rasul terakhir adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita umat
Ikut Imam Al-Ghazali, nikmat kepada kita Tuhan bagi dua bahagian. Pertama, nikmat keduniaan. Nikmat keagamaan. Nikmat keduniaan Allah bagi kepada kita, Allah bagi dua pula. Apa dia? Pertama, dia bagikan kepada kita yang ada di depan mata kita ini. Sebut saja kebaikan yang kita dapat. Apa dia? Kita dapat hidup, kita dapat dilahirkan dengan selamat elok, kita membesar, kita bahagia, kita kahwin, kita dapat anak, kita ada rumah, kita ada harta. Itu semua nikmat. Nikmat apa? Nikmat dunia yang pertama. Yang kedua, nikmat dunia yang kedua ialah Allah jauh kita daripada segala kesusahan, berbahaya ataupun ujian. Kita masuk hutan, Allah sembunyikan binatang buas dari kita. Jangan cakap dah hebat, masuk jumpa siapa, tidak ada. Ada di dalam itu. Tetapi Allah jaga. Itu dia panggil nikmat. Betul tak? Kita tidur malam, ya, semut-semut api itu, yang hitam-hitam itu, berjalan. Telinga buka, mulut buka, Allah jaga kita tidak masuk, kita tidak susah. Kadang-kadang ular duduk di tepi tiang itu, tapi tidak patut kita, Allah jaga. Kita pergi dengan jalan bahaya, kita tak jatuh dalam laut. Kita duduk di laut, kita tidak tenggelam. Kita duduk di udara, kapal terbang menghadapi ribut, kita selamat. Siapa selamat ini? Allah. Jadi nikmat kita pertama, nikmat senang-senang. Yang kedua, nikmat selamat dari bahaya. Jadi bila datang gitu, apa patut kita jadi? Syukur. Jangan pula bila kena angin di udara. Ya Allah, ya Allah. Ini biasa nih. Kami datang, setiap kali kami datang, 3 jam daripada Semenanjung sampai sini, begini kadang-kadang pegang ini tak jatuh habis. Tapi mengapa? Kekuatan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini nak datang sini. Ya, orang yang biasalah, ya, yang kerap perjalanan lah. Ya. Lepas tu kapal terbang pun stabil. Alhamdulillah. Atas saja, masa itu saja. Keluar lagi, keluar tak ingat Allah. Masjid pun tak singgah semaya. Tadi bergantung kepada Allah. Ini yang Allah tengok ini. Ini jenis apa pun Allah kata aku tidak tahu hamba-hamba pun. Jenis apa dia? Jadi sebab itu kita kata apa tadi? Kita kata nikmat dunia ni terbahagi dua. Satu, nikmat yang kita dapat daripada kesenangan, tak kira lah. Kesenangan tubuh badan, kesenangan pendapatan rumah, dapat isteri, dapat anak. Semua. Satu lagi ialah nikmat kita terhindar daripada segala bahaya, kesusahan dan sebagainya. Nikmat jauh daripada COVID pun alhamdulillah. Kita bukan nampak COVID. Ada kawan saya yang duduk dengan saya. Ya, dia bantu saya pergi mengajar di sana. 3 hari dia berpisah daripada saya. Dalam 3 hari itu dia berpisah, bukan dia saja-saja pisah. Tetapi saya dibawakan oleh Allah ke tempat lain. Hari keempat saya balik, tiba-tiba dia sudah sangkut COVID. Kalaulah saya duduk dengan dia jadi pembantu saya juga COVID. Betul tak? Allah lindung saya di sini. Itu nikmat. Pasal apa? Sebab saya ada kerja-kerja begini. Jadi kawan saya yang masuk hospital, menyawa pakai oksigen 20 hari duduk di hospital, saya sentiasa mendoa, ya Allah, berilah kebaikan kepada kawanku ini. Ya Allah, minta sembahyang hajat dan sebagainya. Akhirnya dia juga terselamat. Saya cakap sama dia, habis engkau sihat sepenuhnya, engkau kena pergi ke Sabah, kena dakwah. Sebab apa? Bersyukur kepada Allah. Hampir mau mati sudah. Itu. Tapi biasanya sudah habis itu. Kembali kepada maksiat pula. Jadi nampak, adakah kita ini menghargai nikmat Allah? Ya.
Sebab itu Allah Ta'ala sebut di dalam Quran, وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. Allah kata sikit sangat hamba-hambaku yang betul-betul bersyukur. Kebanyakannya yang hambaku ni tak jenis bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita maukah jadi orang yang tidak bersyukur kepada Allah? Pastilah kita tidak mahu. Baik. Kepada pelajar-pelajar saya lebih-lebih lagi lah. Pelajar-pelajar yang berada di Semenanjung, di negeri Kedah, tuan-tuan dan puan-puan, haruslah memahami pada hari ini di hadapan saya ini ramai penonton kan kita mau jadi kita ada di sini, nikmat kita sini, hari ini kita berjumpa. Semua ketentuan itu datang daripada Allah. Maka Allah yang menjadi penentu itu disebutkan sebagai Qadhi, penentu. Al-Qadhi dalam bahasa Arab dia. Dialah Maha Penentu. Siapa Maha Penentu di sini? Menentukan kita nikmat ini, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apa yang dia tentu, ketentuan dia ini, yang ketentuan ini bukan baru tentu hari ini. Ketentuannya dari azali lagi. Asal lagi kita belum ada. Allah cadang nak buat kita di sini, dia tentu di sana. Sudah. Di sini, dia tentu mana? Umur 21, ada di kampung kehebatan. Walaupun mungkin kita duduk di mana kita tak tahu. Negara mana pun kita tidak tahu. Pasal apa kita ada di sini? Bukan asbab-asbab. Asbab-asbab tidak memberi bekas. Yang memberi bekas adalah apa? Ketentuan Allah. Sudah tertulis di Lauhul Mahfuz. Ada kebaikan kita ada di sini. Kadang-kadang kita duduk sini, kawin pula orang sini. Itu sudah ketentuan sana. Nampak? Jadi kita kena faham. Jadi Allah lah yang menentu satu-satu perkara, termasuklah nikmat yang Allah itu dia panggil Qadhi, yang maha qadha, yang maha menentu. Baik. Kemudian ketentuannya itu akan disebutkan sebagai qadha, al-qadha. Ya, dalam bahasa Arab. Qadha dialah yang menentukan. Dan perkara yang dia tentukan itu seperti nikmat ataupun apa hari ini punya rezeki yang dia tentu, itu adalah disebutkan sebagai al-maqdhi. Al-maqdhi di bahasa Arab, yakni perkara yang menjadikan tersebut penentu Allah. Ketentuan itu yaitu Allah. Perkara yang ditentu itu al-maqdhi, benda yang ditentu. Baik. Maka
wajib bersyukur dari sudut ia adalah nikmat. Saya belum cerita tadi. Saya kata tadi nikmat Allah bahagi dua. Satu nikmat dunia. Satu nikmat apa? Agama. Belum saya nikmat agama. Apa nikmat agama yang diberikan kita? Apakah agama yang benar di sisi Allah? Agama yang benar di sisi Allah. Agama yang diterima di sisi Allah. Allah sebut dalam Quran, Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya ya, agama yang diterima di sisi aku hanya Islam. Siapa Allah? Pencipta dan pengawal segala alam ini. Dialah cipta kita, ya. Maka dia kata dia tidak terima agama lain melainkan Islam. Karena Islam ini agama dari Allah. Inna dina indallahil Islam. Jadi bila Allah sebut begitu bahawa agama ini diterima kerana isi dia Islam, kita ini telah jadi Islam. Maknanya ini nikmat yang paling besar. Pasal apa? Berbagai-bagai agama yang ada. Ada setengahnya daripada asal agama lain. Tapi Allah bagi nikmat tengah-tengah jalan masuk Islam. Ada juga yang asal Islam tercicir ke agama lain. Murtad pun ada juga. Siapa yang beruntung? Mereka yang kekal di dalam Islam dan akhir hayatnya itu di dalam Islam. Allah Maha Kasih. Kalau dia agama lain, dia masuk Islam. Habis segala dosa yang lain ditutup. Tidak ada satu lagi Allah kira pun. Maka hidupnya yang baru ini baru dikira. Itu pun kelemahan dia kerana baru Islam, sembahyang tak apa-apa betul pun dimaafkan oleh Allah. Kenapa? Allah tahu orang yang pilih Islam itu pilih jalan kebenaran. Kita Islamkan orang di kampung di dalam sana, umur sudah dekat 90 tahun. Namanya Sumiru. Saya masih ingat lagi nenek ini. Sumiru. Berjalan merangkak-rangkak sampai kepada kita. Ya, saya ada video Islamkan dia. Sebab sebelum itu saya Islamkan anak dia, cucu dia. 7 orang lebih kurang. Saya dengan Ustaz Zakwan lah. Jadi kami pergi mula anak-anak menantu dia. Dia belum teringin mau Islam. Kita pun hormatlah keputusan dia. Dia duduk. Lebih kurang 2 bulan selepas itu kami naik. Kami dapat berita dia mau Islam. Dia sedang sakit. Saya pakai ni serban begini. Bila dia berangkat berjalan kepada saya, duduk di sini saya panggil cucu dia yang perempuan tolong bantu ini, nenek ini. Ya, saya tanya betul dia mau Islam. Itu dia datang itu. Nenek tanya nenek mau Islam. Belum tanya lagi, dia angkat tangan begini. Masya Allah, ini nenek. Ya, saya buka serban saya. Saya tutup kepalanya sebab dia tidak tutup kepala langsung. Bukan tidak boleh, tapi kasih sama dia tu. Terus aku bagi serban aku sama dia. Nampak nenek ini. Syahadah. Aduh, dia ikut semua sampai lengkap. 2 bulan lepas itu dia meninggal dunia. 2 bulan lepas itu dia meninggal dunia pada 9 harian Ramadan, waktu bulan puasa yang sangat-sangat hebat untuk dia. Ahli syurga. Betul tak? 90 tahun umur dia hidup. Semua dalam agama lain dan hidup dia langsung tidak ada. Tetapi dia dalam 2 bulan hidup. Macamlah adik kita, Riksi ya. Dia sudah umur 20 lebih, 21. Dia hidup sebelum itu Kristen. Tiba-tiba diterima hidayah Islam. Aku yang Islamkan dia di atas rumah Tuan Ondolio itu. Lepas pada itu bawa dia. Kami bawa dia. Pergi ke madrasah kami. Isteri saya tolong dia belajar tentang ABC-nya. Abu, Arif. Pasal dia bahasa Malaysia dia kurang sedikit. Niat kami supaya dia pandai. Itu isteri. Saya mengajar Quran. Mengajar bagaimana cara kita nak bagikan orang kata dia faham Quran. Ya, kita berkhatan dia pula. Ya. Akhirnya dia balik, masa dia sudah sampai. Dia meninggal dunia. Kehilangan seorang kawan di sini. Kalau saya datang sini selalu jumpa dia di bawah lah. Dia tahulah
dia dengan ajaib agak rapat ya. Jadi maka kita dapati bahawa dia dipilih oleh Allah lebih dan dia lebih baik daripada kita. Kita kena kata begitu sebab apa? Kita hidup lama di dalam Islam tapi kita banyak bermasalah dengan Allah. Dia sedikit saja tempoh. Mudah-mudahan dia ada di tempat yang baik dan dia mendoakan. Betul tak? Betul tak? Mudah-mudahan ya. Baik, kita sambung. Cik Arifudin tu offkan mic. Siapa-siapa tak dengarkan ni? Tidak jelaskah suara saya? Tolong respon pelajar-pelajar. Suara jelas. Cuma ada Cik Bayah Ya. tolong tutup. Yang buka mic tolong tutup. Okey. Yang pakai mic tolong tutup sebab ini memang pendalaman betul ini. Gunung Ganang dikeliling kami ni. Ya. Bukan takat Gunung Ganang. Dia punya itu payau pun banyak sini. Payau. Kita tahu payau sana sini saja. Rusa masih banyak sini tapi dilindungi. Ya. Boleh, baik, kita sambung sikit lagi. Jadi nikmat keagamaan ini yang datang dari Allah pun kata Imam Ghazali dua. Kita ingat, kita dapat dua-dua nikmat agama ini. Pertama nikmat agama yang kita dapat apa dia? Islam. Kadang-kadang dalam Islam. Kadang-kadang tengah jalan datang Islam. Ini nikmat. Yang kedua, bila kita dah kenal agama Islam, kita jadi orang beriman. Apa makna beriman? Kita jadi orang yang percaya yakin dengan Tuhan, dengan Allah, dan kita percaya yakin dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita percaya dan yakin dengan rukun iman. Itu iman. Siapa bagi semua ni? Allah. Ada semua orang dapat? Tidak. Sedikit saja yang dapat. Ramai lagi yang belum dapat. Ramai lagi yang sudah diusaha pun tapi Allah tak buka. Kita Allah buka. Maknanya Islam, iman, kemudian taat. Maknanya kita ada majlis di surau begini dengar cerita datang. Ada orang semayang di surau kita pergi. Itu nikmat ni. Sebab tak semua orang dapat buat begitu. Kemudian kalau kita dapat dakwah pula, ya. Kita tolong tutup mic. Turun dakwah sama. Itu nikmat. Sebab apa? Tak semua orang Allah bagi jadi itu. Kemudian ini dia panggil nikmat. Nikmat yang Allah beri kepada kita bahagian agama. Satu lagi nikmat agama yang Tuhan bagi kepada kita apa dia? Pertama, tak jadi kafir. Tak jadi kafir. Allah pelihara kita dalam Islam. Allah pelihara kita, iman kita. Ada orang yang terlari kepada kafir? Ada. Nampak? Ada orang yang mensyirikkan Allah. Dia sembahan lain. Sedangkan sembahan yang patut kita sembah hanya Allah. Kita tidak. Allah jaga. Allah tak jadi kita orang yang syirik. Orang yang menduakan Tuhan. Tidak. Kita dipelihara oleh Allah. Kemudian apa Allah Ta'ala pilih kita? Allah tak bagi kita buat kerja-kerja bid'ah. Dia jaga kita. Dia tak bagi kita buat benda-benda yang suatu yang lari daripada agama. Tidak. Kita buat benda-benda yang elok-elok. Yang ketiga, Allah pelihara agama kita, yakni dia tak jadi kita jenis orang yang buat jahat, ya, minum arak, main judi, apa berzina, apa saja Allah lindung. Ingat, ini adalah nikmat dari Allah. Bukan hebat kita, bukan saja kita duduk di sini, tidak. Ya. Jadi kita kena ingat nikmat agama, nikmat dunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita mau tanya. Kalau sudah dapat nikmat begini, kita sudah faham ini semua kita dapat. Renung-renung lagi lah Tuhan kata. Timbang-timbang lagi kok tak dapat. Pikir-pikir lagi satu persatu. Terlalu banyak nikmat Allah. Apa yang kita nak buat? Tidak ada jalan lain kalau betul-betul kita orang yang redha dengan Allah, orang yang terima kasih dengan Allah,
orang yang baik dengan Tuhan yang memberikan, yakni Qadhi yang memberikan kepada kita, maka kita kena jadi orang yang bersyukur. Jadi baik bersyukur ni macam mana? Sebab Allah Ta'ala sebut, wa qalilun min ibadai syakur. Allah kata sikit sangat hamba-Ku yang bersyukur. Kalau tengok ramai juga alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Adakah itu syukur? Mari kita tengok apa makna syukur itu. Baik, mengikut Imam Al-Ghazali, makna syukur itu ialah menggunakan nikmat yang Tuhan bagi kepada kita untuk kita mendekatkan diri dengan Allah. Itu baru orang yang bersyukur. Bukan dapat sekadar alhamdulillah, sekejap lagi pergi main nombor ekor pula. Nombor apa di sini orang panggil? Tikam-tikam. Itu syukur apa? Nikmat dia dapat, dia belanja kepada jalan yang tidak diredai oleh Allah. Itu bukan orang bersyukur. Sebab itu Allah kata sikit sangat. Sebab apa? Ramai takat berkata tapi tidak buat. Jadi alhamdulillah itu bagus kita sebut, tapi mesti disertai dengan kesyukuran. Alhamdulillah itu sebenarnya bukan hakikat syukur. Alhamdulillah itu dipanggil pujian kepada Allah. Syukur kita gunakan nikmat yang Tuhan bagi untuk dekat dengan Allah. Contoh, Allah bagi kita badan sempurna banding dengan orang lain sakit. Allah bagi mata kita terang. Bagaimana nak bersyukur kepada Allah? Hanya kalau kita boleh bekerja, kita dapat hasil, ya. Tuhan suruh buat apa? Bayar zakat, keluar zakat. Tuhan buat apa lagi? Sedekah, keluar sedekah. Sebab ini orang bersyukur. Kemudian bila sampai tiba waktu semayang, kita diri semayang, itu bersyukur. Ini tidak alhamdulillah, alhamdulillah, menombak, alhamdulillah, alhamdulillah. Masuk semayang pun tidak. Alhamdulillah apa ini? Bukan tidak boleh menyebut. Menyebut itu bagus, pujian bagi Allah. Tapi bukan hakikat mensyukuri. Kalau hakikat mensyukuri, cuba kita tengok sahabat-sahabat Nabi SAW. Mereka naik pokok tamar, ya, macam sawit ni juga, ya. Mereka naik kerana ambil buah kurma itu. Ya, ada yang sahabat naik itu, jadi tiba-tiba bunyi azan sana berkumandang. Allahu Akbar, Allah. Sudah azan. Ya, terus. Tinggal semua. Pasal apa? Dia jenis orang bersyukur. Aku nak pergi seruan Allah itu. Seruan buah kurma ini aku sudah ambil. Kalau kita, seruan buah kurma itu lebih kuat dari sana. Sapu habis dulu. Silap-silap semayang pun, itu orang bukan bersyukur. Jadi, orang bersyukur, dia menggunakan segala nikmat untuk mendekatkan diri ke Allah. Dia melaksanakan hakikat Allah. Sebab itu tujuan kami datang ini pun kerana bersyukur. Betul tak? Kami buat sekolah di luar itu, ya, cari kawan-kawan, buat bangunan dekat, habis jugalah dekat-dekat 200,000, kan? Panggil budak-budak pergi mengaji free. Pasal apa? Cari kawan-kawan. Sebab kawan-kawan ni macam di dalam ini, di dalam kita punya rancangan langsung ini, mereka ni belajar ilmu. Dia tahu, oh syukurnya aku hantar ustaz. Saya mau hantar saja satu pelajar di sana di Sukut untuk belajar selama setahun. Ustaz, saya siap-siap 3 tahun Ustaz. Berebut. Pasal apa? Mereka nak jadi orang yang sebab mereka ada kelebihan. Jadi kalau kita di sini tidak ada banyak, sikit-sikit. Jadikan diri kita bersyukur. Bukan setakat derma, bukan setakat sedekah, tapi bersyukur dengan mengamalkan apa yang Allah bagi. Ini tubuh badan. Dia bagi kepada kita. Jangan lupa sembahyang. Sebab Allah tuntut itu. Ya, ini harus saya tekankan di sini sebagai nak ceritakan tentang nikmat Allah beri kepada kita, apa yang perlu kita buat. Yang perlu kita buat ialah kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita telah bersyukur, adakah sudah habis kerja Allah? Tidak. Banyak lagi yang Allah janji. Seperti dalam Quran, la in syakartum la azidannakum. Allah sebut,
siapa yang betul-betul mensyukuri nikmat kepada aku akan tambah lagi nikmat. Allahu Akbar. Tapi janganlah tengok nikmat itu dari segi duit saja. Betul tak? Ni sudah syukur ni, dapat keluar zakat pun, sedekah pun. Tapi tidak datang banyak ini. Mana ini? Jadi sebenarnya nikmat Allah yang datang lagi itu apa? Nikmat Allah yang datang lagi itu sihat tubuh badan. Nikmat yang Allah bagikan kepada kita apa? Pahala-pahala untuk kita senang di hari akhirat. Allah bagi apa kesenangan kepada kita? Jauh daripada segala musibah-musibah. Itu juga nikmat. Yakinlah bahawa orang yang bersyukur kepada Allah itu adalah termasuk orang yang benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, sikit lagi. Kedua yang Allah tentu selain pada syukur ialah kesulitan. Jangan ingat kesulitan ni datang daripada orang ke, ini orang buat sama aku ini. Nampak saja orang buat, tapi kalau Allah tak izin, tak akan jadi. Suatu benda tidak akan jadi melainkan izin Allah dan kehendaknya. Idza arada syai'an an yaqul lahu kun fayakun, dalam Quran surah Yasin. Apabila berkehendak akan sesuatu oleh Allah, Allah berkata, aku nak buat, kun fayakun, pasti berlaku. Itu Allah sebutkan dalam Quran. Kalau dia tidak ditentu oleh Allah, datanglah berapa ramai pun mau kenak dia, tidak akan berlaku. Sebab Allah tentu dah tak jadi. Betul tak? Ini kita kena faham. Ini semua orang tua Allah. Ya, sebenarnya kesusahan itu sikit saja. Tapi nafsu kita, nafsu dalam diri kita ni ada apa? Nafsu amarah bisu. Nafsu inilah jahat. Dia mau senang saja, susah tak mau. Kacau ni mau berlari. Betul tak? Allah uji ni. Jadi kita kena kontrol nafsu ini. Jinakkan nafsu ini. Jangan bagi dia ini. Sebab nanti orang panggil tidak redha dengan Allah. Orang yang tidak redha dengan Allah ini bahaya. Ya, Allah bagi ini, redhalah aku. Susah aku siapa? Ya Allah, aku masih boleh makan. Ya Allah, rasa engkau adalah susah begini. Tapi yang susah senang dari engkau, ya Allah. Angkatlah kesusahan ini. Berdoa. Allah suka kita berdoa itu. Allah suka kita bergantung. Allah mau mendengar suara-suara kita itu. Dan orang yang susah ini, yang awal-awal nanti masuk surga. Ini. Kalau dia sabarlah. Tapi kalau dia susah, tidak sabar, pasan-pasan dia orang yang
belakang sekali masuk boleh jadi. Sebab apa? Tidak redha dengan Allah. Jadi biarlah kita susah di atas dunia, kita senang di hari akhirat. Lama mana kita susah di dunia? Paling lama pun umur 60-70. Betul atau tidak? Di alam barzakh, di alam kubur itu pun kita tidak tahu lama mana. Sebab apa? Kita pun tidak tahu bila kiamat. Alam akhirat, alam yang kekal abadi, tidak ada penghujung bagi tamatnya hidup. Nanti hidup dibangkitkan semula. Pada masa itulah kita hanya mengharapkan amal kita, hanya kita mengharapkan apa lagi? Rahmat Allah, kasih sayang Allah. Kalau kita susah, biar susah di sini, di sana kita senang. Jangan di sini kita susah, kita derhaka ke Allah, kita buat macam-macam, sini pun susah, sana pun susah. Ini malang sekali lah, malang sekali. Betul tak? Ada yang senang di atas dunia. Dia kata dia senang di atas dunia. Dia dapat semua situ. Tapi dia tak jaga Allah. Dia tak buat ibadat. Kalau senang di sini, dia susah di sana. Kita tidak mau. Biar kita senang di sini, senang di sana. Dan di sanalah yang kita harap kita paling senang. Kerana di sana itu tidak ada siapa lagi menolong kita pada masa itu. Duduk di atas sekarang ni boleh. Lapak mentua boleh tolong. Ya, Ajai boleh tolong. Ha? Ketua kampung boleh tolong. Ada orang tolong. Sana masing-masing. Nafsi-nafsi. Betul tak? Apa yang tolong kita? Ada sedikit bekalan kita bawa daripada kebajikan kita. Dan yang paling besar ialah rahmat Allah. Nabi SAW kata, aku ke syurga bukan kerana amalanku. Tapi aku masuk syurga kerana rahmat Allah. Pasal apa Nabi kata begitu? Sebab amalan kita pun, amalan Nabi pun Nabi kata, tidak banyak berbanding dengan rezeki yang Allah Ta'ala bagi. Dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Macam kita lah. Nak masuk syurga Allah. Sana ada bidadari. Coba dalam Quran cerita. Bidadari macam mana? Yang tegang-tegang. Ini semua Allah cerita ini. Yang tak pernah dipegang oleh mana-mana. Mereka ini cantik. Kalau keluar saja nampak cahaya. Kita ingat ini mestilah cahaya malaikat. Tidak. Cahaya itu cahaya bidadari. Belum main lagi. Dia ke situ saja. Sudah. Aduh. Padankah dengan semayang kita baju pun tak pakai? Betul tak? Tak padan. Tapi rahmat Allah ini. Dia nak bagi kepada orang yang taat kepada dia. Jadi kita kena ingat. Kita selamat di sana rahmat Allah. Apa rahmat? Kasih sayang Allah. Macam mana kita nak cari kasih sayang Allah? Kita kena redha dengan Allah. Allah bagi kita nikmat, kita bersyukur. Allah bagi kita susah, kita sabar. Ya. Jadi untuk hari ini sudah cukup sejam yang saya baca kitab ini. Walaupun hari ini pendek macam saya ceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan di Semenanjung sana, saya perlu menghuraikan lebih mendalam kerana di depan saya ini ada di antaranya juga saudara-saudara kita yang baru. Ya, dan mereka pun kadang-kadang tidak berpeluang macam tuan-tuan. Boleh dengar kuliah-kuliah dari hebat-hebat punya orang dipanggil apa? Ustaz-ustaz yang baik-baik. Jadi setidak-tidaknya saya kali ini ya ada peluang untuk bersama dengan tuan-tuan dan insya-Allah bulan depan ya saya akan datang lagi ya dan kalau ada kita anak-anak ya kita ada anak-anak yang umur 12 tahun ke atas yang kita bercadang untuk hantar sekolah agama, sila hantar kepada kami di Kampung Don Peron ya. Kami boleh bantu belajar lebih kurang 4 tahun. Kami tanggung semua perbelanjaan mereka itu dan mereka duduk di asrama. Bagi tahulah saudara-saudara kita yang lain. Ini memang bukan senang sekolah mencari kita di kampung. Kerajaan pun belum buat lagi satu sekolah agama. Tapi kami ini ya sebagai tanda syukur kepada Allah mencari kawan-kawan kami di Semenanjung yang jenis orang-orang bersyukur, bergading tenaga, mengumpul keuangan dan mengumpulkan kasih sayang untuk membantu lebih-lebih lagi orang-orang pendalaman sini. Mudah-mudahan Islam akan terus kuat dan terus berkembang di bumi Allah ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbatinna fi dinina. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim. Walhamdulillahi rabbil alamin.